Kita nak ke Labuan seketika. Kita nak bersama dengan rakan penyampai di sana untuk mengetahui apa agaknya perkembangan semasa SOP pengoperasian pusat taska di Labuan bersama dengan Muhammad Izwandi Jaludin di sana. Silakan. Silakan. Terima kasih. Seperti sudah maklum, kerajaan telah menguatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB bagi pembukaan semula aktiviti perniagaan dan ekonomi yang berkuatkuasa semalam menerusi pematuhan norma baharu yang telah digariskan. Ia juga meliputi sektor penjagaan sosial yang melibatkan pusat taska khususnya di Labuan. Oleh itu, pagi ini saya bersama dengan pengurusi Persatuan Pengasuh Berdaftar Labuan, Puan Suzana binti Karumin, bagi mengikuti perkembangan berkaitan pengoperasian pusat taska di Labuan. Assalamualaikum dan selamat pagi, Puan. Waalaikumsalam dan selamat pagi. Okey, Puan, seperti dimaklumkan pihak puan, apabila pihak kerajaan, maksudnya pihak MKN telah mengumumkan pengoperasian taska boleh dimulakan dalam semasa tempoh PKPB ini. Mungkin Tuan Puan boleh ceritakan sedikit berkaitan dengan SOP yang telah disampaikan, taklimat yang telah disampaikan oleh Kementerian Kesihatan berhubung pengoperasian taska di Labuan. Okey. Apabila Jabatan Kebajikan dan Jabatan Kesihatan telah memutuskan kepada semua pengusaha taska yang berada di Labuan ini sebelum memulakan operasi, empat tindakan yang perlu kami kena patuhi. Sepertinya sebelum, semasa, selepas dan juga mengambil kira sekiranya ada perkara yang berlaku di taska, contohnya wabak ataupun kes. Okey, sebelum pengoperasian taska, kita mestilah nyah kuman taska sama ada di dalam dan di luar taska. Bahkan juga semua pengusaha sendiri dan juga pengasuh di taska itu sendiri kenalah membuat saringan kesihatan dan disahkan bebas COVID-19. Apabila kita dibebaskan daripada COVID-19, pihak kesihatan akan memberikan kami kad yang membuktikan yang kami memang bebas COVID-19 dan boleh memulakan kerja-kerja di taska. Dan selepas itu, semasa pengoperasian taska pula, pengusaha tu kendaklah menyediakan topeng muka untuk semua yang kaki tangan taska, menyediakan hand sanitizer, termometer digital. Semua itulah diambil kira. And then kena sediakan juga buku catatan untuk kegunaan kita kenalah mencatat budak yang kena hantar dengan nama parents yang menghantar budak tu. Dan juga disebutkan dalam SOP semasa pengoperasian taska ni kami tidak boleh melakukan aktiviti di luar atau membuat sebarang parti, contohnya parti hari jadi ke ataupun yang boleh menyebabkan orang berkumpul-kumpul. Dan selepas pengoperasian taska pula, seperti biasalah seperti yang kami lakukan sebelum ni, kenanya kuman juga sebelum dan selepas. Okey, Puan, mungkin soalan yang terakhir, bilakah jangkanya sebagai pengusaha pusat taska ini akan mulakan operasi? Seperti yang diberi kelulusan, pada 12 Mei ini memang semua pusat taska di Labuan ini dibenarkan beroperasi, tetapi dia bergantung kepada kesediaan pengusaha itu sendiri. Sekiranya lah permis taska itu benar-benar bersedia dan semua pengasuh telah disaring kesihatan, mungkin boleh beroperasi. Tetapi walau bagaimanapun, dia mengambil kira juga berapa ramai budak yang dihantar. Sebab tu kami kena follow up dengan ibu bapa jugalah. Sebelum hantar taska 12 Mei tu, kami kena follow up dengan ibu bapa, minta nama-nama budak yang akan dihantar sebab kami kena perlu melabel jarak lantai itu, jarak sosial 1 meter macam tu. Itu semua diambil kira. Tempat tidur mereka, kanak-kanak tu, tempat makan dan tempat membasuh tangan. Semua tu diambil kira. Dan memang agak sukar sedikitlah kami melakukan penjarakan sosial bagi kanak-kanak sebab seperti yang kita ketahui, sifat semula jadi kanak-kanak memang
diorang suka yang macam apa ni, berkumpul, berjumpa rakan-rakan, berpeluk-peluk dengan teacher, macam tu. Memang kami akan cuba yang terbaiklah. Dan juga kami harap apabila ada kerjasama yang baik antara pengusaha, ibu bapa, insya-Allah kita akan mengurangkan kes-kes yang tidak diingini berlakulah di Taska. Okey, Puan, terima kasih. Okey, itu sedikit penjelasan daripada pengurusi Persatuan Pengasuh Berdaftar Labuan, iaitu Puan Suzana Karumin, berhubung proses proses pengoperasian pusat Taska di Labuan. Jadi itu sahaja daripada saya, kisah kembali ke Angkasa Puri.